Okay guys, welcome back to my channel. So hari ni kita nak main Mobile Legends. So macam biasa, setiap tahun akan ada release hero baru. So hero baru ni nama dia Xavier. Dan macam biasa, setiap tahun juga akan ada skin baru. So tadi tu skin baru Derod baru keluar. So skin baru tu aku kat sini. Mana skin baru dia kat tu? Ni Derod. So ni skin baru dia. So kalau korang berminat, akan dah ada 30%. So harga dia jadi 529 diamond. Nampak gambar tu. So saya kena top up lagi RM40 untuk dapatkan 500 diamond dan boleh beli skin dari program Venom dari Derod. So tengok kat sini ada Epic 5 sebab turun season. Turun kau-kau. Tak pernah tak kau kalau turun season. Saya punya last hanya Fang Legend 4. So sebelum ni saya baru naik Epic season lepas. Tiba-tiba masuk season, nasib dapat skin baru. Itu skin Masha. So apa lagi, kita nak akan nak push bagi naik legend, bagi naik mythic, bagi naik mythic glory. InsyaAllah satu hari nanti kita akan naik mythic glory. So sebelum aku mulakan video ini, jangan korang jangan lupa subscribe, like and share video. Jangan lupa untuk tekan button notification supaya korang tidak terlepas video aku yang akan datang. So enjoy je lah. Tuk sikit lah si. Ini pun korang tak nampak. Saya pun nampak. Allah pun nampak. Okay. Okay, dah ben guru paling susah. So satu hari nutte ageyouka. Paste totoku no nana da nya. Tomodachi ni natte kureru nya. Meta sama macam yang lain. Okay, busin, seri. Bukan tak sihat, habuk je si. Oh, macam biasa, tunggu.
So tengok ada dua fighter satu match. So kalau korang nak main dengan saya, saya ni boleh dikenali sebagai user tank juga. Saya boleh pakai Hilda, saya boleh pakai Ruby, saya boleh pakai Esmeralda, saya boleh pakai Edith, saya boleh pakai Glow. Atlas dengan Tigreal sedang belajar. So kalau korang nak main dengan saya, nak saya jadi tank, jangan lupa subscribe, like and share. Kalau korang nak tahu, Hilda ni lah hero saya yang bawa. Hilda ni lah hero yang bawa saya ke Epic dan Legend. Dan hero pertama lah yang saya mendapatkan Extreme. Tapi saya dah lama tak guna. Mungkin power, mungkin ni. Sekarang saya guna aktif pula Alpha. Hero meta. Hero yang life skill dia, kau-kau life skill punya level, powernya. So, tunggu je lah. Kita main. Bukan kita, saya main seorang. Awak tengok dekat rumah. Okay. Okay, game dah start. Tunggu loading. 100% start and dan end. So, tunggu. Tengok team. Diorang macam tak ada MM. Macam tak ada, bukan macam tak ada, memang tak ada MM. So mungkin boleh menang sebab kita ada Leslie dan MM. Leslie penting setiap game kalau tak ada MM. Bukan Leslie, MM. Kalau tak ada MM, mungkin akan merana hidup korang. Tak ada lagu raw je. Mungkin akan menyusahkan team korang juga tak ada MM. Ni ada playlist team. Tak apa, jangan percaya. Dengar je, jangan percaya. Ni kenapa ni? Ini line saya. Line awak, pergilah line awak sendiri. Kenapa ni? Kata saya lah, Mobile Legends saya, bukan Mobile Legends awak. Tak apalah, dengar je lah cakap orang ni. Saya tak dengar kan, tiba-tiba dia tak sikit. So, ada efek api-api. Kok ada api-apinya? So, saya pakai item full tank. So, agak keras. Bila saya lighter, saya boleh je saya pakai fighter. Sebab Hilda ialah salah satu tank fighter yang dikategorikan sebagai tank. First blood, double kill. Hilda tidak ada ulti. Hilda tak dapat kill. Kill. Sangat kill. Kita suruh Kriya balik. Jangan tambah dulu.
jangan sombong sama yang tidak menyesuai. Boleh hidup lagi. Stress kepala nyawa tinggal sikit sibuk nak pergi kan nak mati salah kanteng macam gini. Ok, seringku cangkuk tak kena sebab lemah telah gerogi tu. So, ada minum kat atas, kita ratikan minum. Tugas tank senang je, jaga teammate. Kita tak jaga teammate, memang kena kecam lagi gila. So ada ni. Oh, ada Franco, tak boleh kena relik. Kalau kau lari ke Franco, mati. Dia dah tahu trik kau apa. Memang tak boleh lah kau nak menang. So, saya ada collab. Suruh so, kalau korang dengar ada perkataan-perkataan yang menggunakan huruf tersebut, janganlah abaikan dia. Itu memang biasa-biasa daripada isi. So, yang fokuskan kepada itu, kita fokuskan kepada dia. So, sengaja tak nak lagi. Kita tahu Hilda keras. So, janji teammate selamat. Selamatlah. Okey, memang dah mula putus. Lari. Okey, kat bawah ada 2 meter. Kedua. Dan kita tak ingin sekarang ni. Kita tak ingin ni. Akan kita akan bila ni tu lawak gelak, tak lawak tak gelak. Okey, kat bawah macam boleh kick, dah boleh mati pun. Tak boleh nak buat apa-apa. Mini yang pun tak ada. Okey. Okey, kita tengok begini. Mini balik. Tengok ada mini. Okey. Balik dah nampak. Kalau kurang kalau enemy enemy sentuh kita, dia akan kena damage. Oh, tadi dah dapat kill, skill dah habis. Okay. Tak tahu nak kena skill apa lagi. Tunggu tajam itu habis. So, macam biasa carilah mini energy guna untuk bantu tim korang push. Kalau tak, mungkin nak push.
ini ancaman. Kita bagi ini, kita bagi ini. Okay, so dekat atas ada Aldo. So kita cuba untuk guna kalau boleh. Kalau tak boleh tak apa. Jangan nangis. So tunggu ni. Jadi berat tu. Kalau boleh guna, kalau tak boleh jangan nangis. Ini lagi game sementara. Bantu Leslie ke atas. Nanti kena kecam. Cepat, jangan lambat. Pak ada tu macam mesej tank. Kena mempertahankan teammate. Jangan bagi teammate mati. Kalau teammate mati, dia salahkan kita. Kita salahkan dia balik. Tadi siapa yang bunuh kita, kita akan bunuh dia balik. Ini kita kata nak push. Sikit je lagi tu, kalau dia push tu boleh hancur. So kita boleh bantu push. Satu hit je tu. Relax, jangan takut. Nampak, satu hit je. Sekejap tipu. Sekejap. Jom. Okay. Macam biasa kena tahankan teammate. Kalau tak tahankan teammate, nanti teammate kucam. Tapi kalau dia mati, salahkan dia, jangan salahkan kita. Kita dah tahankan diri kerja kita sebagai user tank. So kepada user tank kat luar sana, janganlah menangis sebab kena kecam. Menangislah sebab kurang. Tak dapat nak bantu teammate korang. Beban semua hidup. Itu sahaja. Jangan marah. Teruskan saya. Teruskan saya sampai boleh. Okay, Aldo datang kat kita. Tengok dia boleh kill kita. Tak boleh dia lah. Cancel kau ulti dia sebab dia noob. Tak marah, gurau. Jangan marah. Santai. Okay, tengok Vali dengan apa nama dia? Cancel. Okay, ada tidak namanya apa tangan dia. Kita sudah tutup. Bukan. Kita tarik. Thank you.
macam gelap. Kita terangkan. Kalau korang tadi nampak macam gelap, video dah berapa minit dah? Dah nak dekat 20 minit. Maaf. Bukan nak dekat 20 minit. Dah 20 minit dah pun. Kan? Saya pun nak berperasan menggelap sebab saya bukan lagi handphone main game waktu malam. So apa semua kita tak pakai. Okay, Feriko tadi tak kena ada muka. Okay, ada Feriko tak kena lagi. Macam enemy consider defeat. Okay, kita menang. Cantik. Bukan kita kalah. Cantik. Enemy consider defeat. Nampak tak? Bila tank pandai menguruskan diri, Muntun bagi coklat. Bagus. Muntun. Lemah. Kalau lemah, kenapa serenda? Maksudnya engkau lah yang lemah. Engkau dah takut daripada awal. Kau dah serenda awal-awal. Berarti engkau yang lemah, bukan kita orang. Dan teruskan saya untuk menang. Walaupun aku coklat, tank setia kepada tank. Okay, sampai sini saja video kita pada hari ini. Macam mana, jangan lupa subscribe, like and share video ini.